Sekarang kita dah sampai airport Terminal 1. So banyak orang yang dah jalan lah. Ya Jul. Now dia punya sejuk is 2°C. And dia punya apa ni, airport ni besar, luas. Kan menuju ke arrival hall. Mak, kita dah sampai. Japan is 1 jam hadapan daripada Singapura. Okay, ini 7:30 pagi waktu Jepun. Okay, to be continue later. Bye.